Percubaan pertama, bahasa rancu. Percubaan kedua, punca dan kesan penggunaan bahasa rancu. Percubaan ketiga, langkah mengatasi penggunaan bahasa rancu. Bahasa, bahasa rancu, rancu menjadi parah dalam bahasa Melayu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala al-ashrafil wal wa ala alihi ajma'in. Yang dihormati barisan hakim yang pastinya menjadi teracu kebenaran ahli-ahli panel yang pastinya akan gigit dalam melontarkan idea Sidang hadirin yang dihormati sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera, salam forum remaja dan salam Malaysia Madani Ahli panel dan sidang hadirin yang dirahmati Allah Bersyukur kita kehadiran Allah Subhanahu SWT kerana dengan nipah kurnia dan izinnya kita bersama-sama bersuah dalam pertandingan forum remaja peringkat daerah Semapai Selatan Pada pagi nirmala yang bening lagi ceria ini Saya, Nur Ain Anissa binti Nur Adini Amin Akan mempenerusikan forum majlis kita pada kali ini Sidang hadirin sekalian Sebelum saya memperkenalkan ahli-ahli panel kita yang segak-segak Izinkan saya untuk mengupas terlebih dahulu Isu semasa bahasa Melayu pada hari ini kita sedia maklum bahawa bahasa Melayu kini mengalami fenomena bahasa rancu yang semakin barah dalam kalangan masyarakat. Penggunaan bahasa rancu dilihat semakin berleluasa terutamanya dalam kalangan remaja. Justru, isu ini perlu dilihat dalam skop yang lebih mendalam lagi. Bahasa rancu juga dikenali sebagai bahasa rojak iaitu bahasa Melayu dan bahasa Inggeris dicelarukan dalam penulisan maupun percakapan. Jadi, Apakah punca dan kesan penggunaan bahasa rancu ini dan bagaimanakah langkah-langkah untuk mengatasi penggunaan bahasa rancu ini? Persoalan-persoalan inilah yang menjadi kunci utama forum kita pada kali ini. Baiklah sidang hadirin sekalian, sebelum tirai forum Sebelum tirai forum Sebelum tirai forum kita dibuka, bagi menelusuri topik perbincangan kita pada hari ini boleh kiranya kita berkenalan dengan kedua-dua ahli panel kita pada hari ini. Tak kenal maka tak cinta. Begitulah terungkap Disedahkan saya, Saudara Muhammad Iman Nampal bin Muhammad Syafi'i merupakan ahli panel pertama, tampan dan murah dengan senyuman. Assalamualaikum, selamat datang Saudara Iman. Apa khabar Saudara? Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. kabar baik. Saudara so, pula bagaimana? Alhamdulillah, saya juga berada dalam keadaan sihat walafiat dan cukup bersemangat untuk berbicara tentang isu penggunaan bahasa rancu ini. Seterusnya, saya perkenalkan ahli panel kedua kita nampak yakin dan tenang berada di sebelah kiri saya iaitu saudara Muhammad Iman Ashraf bin Nur Azrul. Assalamualaikum. Selamat datang saudara Ashraf. Apa khabar saudara? Waalaikumsalam. Wa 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 Alhamdulillah kesian sejahtera sebagai pengurusi datang ke sini dengan semangat yang membara seperti saudari juga. Ya, sudah pasti saudara Ashraf. Topik berbicara kita pada hari ini memang menarik menjadikan menjadikan kita terpanggil untuk membincangkannya. Sidang hadirin dan ahli panel yang, yang dihormati sekalian. Izinkan saya untuk membuka tirai forum remaja Forum remaja kita dengan soalan pertama yang akan saya ajukan kepada ahli panel pertama kita iaitu saudara Iman Mohon saudara memberikan penjelasan tentang maksud bahasa rancu dan apakah punca penggunaan bahasa rancu ini Terima kasih saudari pengurusi saudari Alisa Sidang hadirin dan ahli panel yang dihormati Sungguh menarik persoalan yang telah diajukan oleh saudari pengurusi Apakah itu bahasa rancu? Saudari pengurusi, ahli panel dan sidang hadirin sekalian Eloklah kerana kita mengetahui maksud bahasa rancu terlebih dahulu agar perbincangan kita pada hari ini lebih lancar. Kamus Dewan mentadrifkan rancu sebagai keadaan yang tidak teratur atau kekacauan. Kerancuan bahasa ialah penggunaan bahasa yang melanggar peraturan-peraturan bahasa yang telah dipersetujui sama ada pada peringkat sebutan, ejaan, istilah, kosakata, tata bahasa serta daras bahasa perkataan-perkataan yang sama maksud ialah pencemaran kecenderungan kesalahan dan kesilapan seiring dengan perkembangan teknologi dan media digital turut mengubah tanggapan dan cara manusia berkomunikasi pada masa ini serta mewujudkan kepelbagaian penggunaan bahasa yang digunakan dalam media sosial platform media sosial ini merupakan wadah dalam pembentukan dan penghasilan jenis penggunaan bahasa yang baharu terutamanya yang digunakan oleh generasi Z. Hal ini dapat dibuktikan melalui kajian yang telah dilakukan oleh Nur Aida dan lain-lain pada tahun 2014 yang berjudul Kerancuan Bahasa Cabaran dalam Pendidikan Negara dan Pembinaan Negara Bangsa telah menjelaskan bahawa media sosial seperti Facebook, Whatsapp, Twitter, WeChat dan sebagainya merupakan antara punca kerancuan bahasa berlaku dan secara berleluasa. Media utama ini digunakan untuk berkomunikasi, berkongsi maklumat, meluahkan pandangan dan pendapat masing-masing. Antara contoh ayat yang digunakan ialah Tak sabarnya ia nak pergi holiday dan cuti sekolah nanti dan chill-chill dulu sebelum tempohnya berdatang. Berdasarkan contoh ayat-ayat ini, jelaslah bahasa rancu yang digunakan telah melanggar peraturan-peraturan yang telah ditetapkan. Terima kasih. Saya serahkan kembali kepada saudari Anwar Zifo. Terima kasih kepada saudara ahli panel pertama, saudara Iman. Benar kata saudara Iman. Tadi terdapat beberapa hasil kajian daripada ahli daripada Benar kata saudara, tadi terdapat beberapa hasil kajian. Hasil kajian yang telah dilakukan oleh para pengkaji bahasa antaranya ialah kajian oleh Nur Farakana dan lain-lain telah membuktikan bahawa media masa mempengaruhi penggunaan bahasa rancu yang semakin yang semakin berleluasa. Perkataan-perkataan seperti jump shopping, nak tengok movie apa weekend nanti atau nusangan kisah itu dan sebagainya. Seterusnya, saya memohon penjelasan daripada ahli panel kedua iaitu saudara Ashraf tentang punca lain yang menyebabkan wujudnya penggunaan bahasa rancu dalam yang menjadi barang dalam bahasa Melayu. Terima kasih, Saudari Pengurusi. Saudari Pengurusi, penggunaan bahasa rancu, eh... Saudari Pengurusi, bahasa rancu merupakan murid dalam daging bahasa Melayu kerana penggunaan bahasa yang rancu bukan sahaja boleh merecatkan usaha memanfaatkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu, dan bahasa pengucapan budaya tinggi yang berwibawa bahkan boleh menimbulkan tanggapan bahawa itulah bentuk gaya bahasa yang betul, baik, indah dan persis. Penggunaan bahasa rancu berpunca daripada pengaruh bahasa dialek yang telah sebati dengan penutur-penutur bahasa Melayu. Sebagai contoh di sekolah, guru-guru gemar mengambil jalan mudah dan cenderung menggunakan bahasa dialek untuk memudahkan murid memahami sesuatu Yang ingin disampaikan oleh guru Dan suasana pengajaran Akan bersifat menghiburkan Dan menimbulkan kemesraan Antara guru dan murid Namun tanpa disedari Sikap ambil mudah ini akan melahirkan Murid-murid yang lemah Dalam penguasaan asas bahasa standar Bagi murid-murid pula Bahasa dialek ialah bahasa pertama yang mereka peroleh Penggunaan bahasa dialek ini telah memberi kesan kepada penulisan dan lisan mereka sehingga mereka menggunakan bahasa dialek dalam penulisan mereka. Jelaslah bahawa bahasa dialek merupakan punca wujudnya bahasa rancu dalam kalangan penutur bahasa Melayu. Sekian saya kembalikan semula kepada asal dari penulisan. Terima kasih kepada saudara ahli panel kedua kita iaitu saudara Ashraf tentang berhubung pengaruh bahasa dialek yang menjadi punca kepada yang menjadi punca kepada bahasa rancu dalam penutur bahasa Melayu. Saya bersetuju dengan pendapat ahli panel kedua tadi. Pengaruh dialek memang memberi kesan dalam penguasaan bahasa Melayu standard kerana kita sudah terbiasa dengan dialek-dialek yang dituturkan sehingga terbawa-bawa dalam percakapan harian. Seterusnya, seterusnya saya Soalan saya seterusnya buat ahli panel pertama iaitu saudara Iman Setelah kita berbincang tentang punca penggunaan bahasa raju Mungkin saudara Iman boleh memulai sedikit tentang kesan penggunaan bahasa raju terhadap penggunaan bahasa Melayu Baik, terima kasih saudara yang mengurusi forum Berdasarkan punca-punca kerancuan bahasa yang telah dibincangkan Sudah pasti memberi kesan terhadap proses pembakuan bahasa Melayu Menurut tokoh bahasa Hashim Musa, kerancuan bahasa boleh merosakkan keteraturan kehalusan dan internet tuanan bahasa Melayu kerana menjejaskan sistem dan peraturannya malah penggunaan bahasa rancu boleh merosakkan martabat dan kewibawaan bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan, bahasa pendidikan dan bahasa ilmu tinggi yang akhirnya akan menurunkan meruahnya dan disisihkan sedikit demi sedikit oleh pengguna bahasanya. Berdasarkan contoh contoh kerancuan bahasa yang telah dikemukakan oleh saya sebentar tadi sudah pasti kerancuan ini memberi kesan terhadap sebutan bahasa Melayu baku selain maruah bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan tercabar bahasa yang membentuk asas jati diri rakyat Malaysia sedikit demi sedikit akan kehilangan peranannya kerana statusnya dan penghormatan rakyat terhadap bahasa Melayu akan semakin runtuh dan seterusnya terkubur. Generasi ini bererti generasi Melayu akan datang akan mengetepikan bahasa ini yang mempunyai keunikan dan keindahannya yang tidak ternilai. Oleh itu, jati diri bahasa Melayu akan hilang. Malah, masyarakat Melayu akan lebih mengagungkan bahasa asing serta berasa malu untuk berjutur dalam bahasa Melayu. Jelaslah, bahasa rancu memberi kesan dalam memartabatkan bahasa Melayu Setakat itu sahaja saya, saya serahkan kembali kepada saudara Tua Sifat. Terima kasih kepada saudara ahli panel pertama, saudara Iman, yang telah memberikan kesan penggunaan bahasa rancu, sedih apabila memikirkan tentang nasib bahasa Melayu yang bagai yang bagai meluput di tepi gantang seolah-olah dianatirikan oleh anak watannya sendiri. Maka selain membicarakan punca dan kesan penggunaan bahasa rancu, saya juga ingin meninjau lebih lanjut pandangan ahli-ahli panel tentang tentang prakasa-prakasa yang boleh dilaksanakan untuk mengekang penggunaan bahasa rancu ini. Saya mulakan dengan soalan yang pertama buat ahli panel kedua kita iaitu saudara Iman. Apakah langkah-langkah yang boleh dilakukan oleh seseorang pengguna bahasa Melayu agar mereka tidak menggunakan bahasa rancu dalam konteks harian mereka? Terima kasih saudari Anissa selaku penulis forum menjawab persoalan saudari bagi mengelakkan bahasa rojak dan bahasa singkatan terus digunakan sikap pengguna sendiri perlu berubah sikap pengguna yang menganggap bahasa Melayu kolot dan tidak standar harus dihapuskan alasan yang menyatakan bahawa bahasa Melayu tidak mempunyai kuasa kata yang cukup untuk mengungkapkan sesuatu idea yang tidak boleh diterima. Hal ini dikatakan demikian kerana bahasa Melayu bersifat terbuka dan sanggup menerima perkataan-perkataan Inggeris bagi menambahkan kuasa kata. Masyarakat seharusnya menyanjung tinggi bahasa kebangsaan kita iaitu bahasa Melayu dan mengelakkan diri dan menggunakan bahasa roja. Tuntasnya, sikap pengguna perlu berubah supaya gejala ini dapat diatasi dengan disiplin komitmen dan latihan diri yang bersungguh-sungguh. Hal ini dapat mengurangkan penggunaan bahasa rancu di kalangan penuntut bahasa Melayu. Sekian saya kembalikan kepada Guru Sifor. Terima kasih kepada Alis. Terima kasih kepada saudara Ali Penduduk kita, saudara Ashraf. Saya bersetuju dengan beliau kerana kerana untuk mengubah sesuatu keadaan maupun situasi kita sendiri perlulah mengubah diri kita bukannya orang lain. Bagaimana pula dengan pendapat ahli panel pertama saudara Iman? Apakah langkah-langkah lain yang boleh diambil bagi mengatasi penggunaan bahasa rajin ini? Terima kasih saudara Iman. Sekarang saudara Anissa. Di peringkat sekolah pula, guru juga perlu menyediakan buku-buku rujukan dan bahan bacaan bahasa Melayu yang berilmiah kepada murid-murid. Ini merupakan salah satu langkah untuk mengekalkan penggunaan bahasa rancu dalam kalangan pengguna agar bahasa rancu tidak menjadi barang dalam bahasa Melayu. Bahan-bahan bacaan kecisan dan yang tidak berinformasi hendaklah dielakkan. Melalui program Nabi Ilmu Amalan Membaca Nila, guru sepatutnya membimbing murid-murid dalam memilih bahan bacaan yang sesuai mengikut aras kognitif mereka guru juga perlu menggalakkan murid-murid memilih bahan-bahan cetakan seperti surat khabar, majalah, cerpen dan novel yang menggunakan bahasa Melayu standar. Selain itu, guru juga perlu membekalkan murid-murid dengan kamus dewan, buku, buku sistem ejaan bumi terkini dan buku tata bahasa terbaru sebagai bahan-bahan tambahan bagi membantu murid-murid menguaskan pembacaan secara ekstensif agar dapat murid-murid menguasai sebutan ejaan pemilihan diksi kosakata dan tata bahasa serta daras bahasa yang betul. Sekian sahaja daripada saya. Yang saya serahkan kembali dari saudara Ibu Terima kasih saudara Ibu pertama, saudara Iman atas idea yang diberikan. Para guru juga haruslah menangani isu bahasa rancu ini Dapat ahli panel kedua Saudara Ashraf tentang langkah-langkah yang boleh diambil oleh pihak kerajaan bagi menangani isu bahasa rancu ini Terima kasih Saudari Anissa Selatan Pengurusi Forum Bagi menjawab persoalan Saudari kita perlu mengakui bahawa kerajaan perlu memainkan perlu menyediakan pelbagai usaha untuk membendung isu penggunaan bahasa rancu dan meletakkan bahasa Melayu sebagai bahasa ilmu bahasa rasmi dan bahasa kebangsaan pihak kerajaan dan LDP perlu memainkan peranan mereka untuk memartabatkan bahasa Melayu dengan mengadakan kempen kesedaran kempen kesedaran ini bertujuan untuk meningkatkan dan mengembalikan kedudukan dan martabat bahasa Melayu dalam kalangan penutur bahasa Melayu khususnya masyarakat majmuk di dalam Malaysia saya kembalikan kepada Menteri Kuala Terima kasih Terima kasih kepada saudara ahli panel kedua, saudara Ashraf. Sebagai penghujung bicara, izinkan saya untuk membuat rumusan pada pembicaraan kita pada hari ini. Ahli panel dan sidang hadirin yang dihormati sekalian, bahasa jiwa bangsa, rosak bahasa, rosaklah bangsa. Sebagai generasi pewaris kepimpinan bangsa, ayuh kita lestarikan, ayuh kita lestarikan perjuangan memartabatkan bahasa ketahtahnya agar isu penggunaan bahasa rancu tidak lagi menjadi parah dalam bahasa Melayu. Terima kasih kepada semua ahli panel yang sudi hadir. Yang sudi hadir untuk membicarakan isu untuk membicarakan isu penggunaan bahasa rancu yang menjadi parah dalam bahasa Melayu. Semoga forum ini menjadi wadah jadi wadah dalam melahirkan remaja yang cakna terhadap isu-isu bahasa selanjutnya membantu meletakkan bahasa Melayu di persada antarabangsa. Harapan saya agar forum ini juga mampu memberi manfaat buat semua had semua hadirin yang sudi semua hadirin buat semua hadirin yang dihormati sekalian. Sidang hadirin yang dihormati. Kalau berkayuh dah sampai Kepulau kalau mendaki dah sampai ke puncak Kita sudah sampai kepada penghujung bicara Entah kata salah tutur, entah maksud salah sampai Terimalah salam, salam bersantun Salam yang minta maaf dan minta ampun Saya mewakili semua ahli panel ini mengucapkan terima kasih kepada Terima kasih kepada semua hadirin yang sudi hadir untuk menyaksikan pertandingan korang majak ini lantaran keterbatasan waktu saya mohon mengundur diri dan mohon saya lantaran keterbatasan waktu saya mohon mengakhiri bicara ini dan mohon mengundur diri sekian wabillahi taufiq wal hidayah ya. wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh